tiap-tiap minggu ahli parlimen balik ke kawasan. Ada yang balik ke kawasan merah. Jadi mungkin dia balik, dia bawa penyakit ni ke parlimen. Dan ada juga kemungkinan dia bawa daripada parlimen balik ke kawasan dia. Jadi saya nak tanya, apakah kerajaan bercadang untuk mengkarantinkan semua ahli parlimen di satu tempat yang sama serta diiringi bagi menghadiri Dewan Rakyat selama tempoh persidangan ini berlangsung? Dan adakah kerajaan akan mewajibkan setiap ahli parlimen dan para petugas untuk menjalankan swab test setiap minggu berbandingkan 2 minggu sekali seperti yang telah disarankan semalam bagi mengelakkan berlakunya kluster baru yang disebut kluster parlimen? Dan mengikut yang berhormat, di Perancis 15 saat tiap-tiap 15 saat satu penyakit COVID positif di Perancis. Di Malaysia ni macam mana perkiraannya? Kalau yang berhormat boleh jawab sekarang, jawab tulis. Terima kasih. Baik. Terima kasih Arau, sila. Yang berhormat Menteri. Terima kasih Yang berhormat Arau. Kalau kita lihat hari ini dari segi angka adalah tinggi dan kita lihat membimbangkan, tetapi atas sebab kita mempunyai kesiapsiagaan, mempunyai public health system yang begitu baik, ia tidak mencapai tahap yang kita agak kritikal. Kalau ianya kritikal, kita telah melaksanakan total lockdown. Jadi kalau kita lihat the rate of infection hari ini dengan rate of recovery ataupun rate pemulihan itu adalah lebih tinggi daripada rate infection dari segi R0 itu sendiri. Jadi masih R0 masih lagi di bawah lebih kurang 1.0. Ya, kalau kita faham apa dia itu R0. Dan kalau kita lihat pergerakan ahli parlimen tadi, kita telah pun mengadakan kaedah zoning merah atau hijau, kuning, dan kita sedang mengenal pasti perlunya kita perketatkan lagi dengan mengadakan zon jingga ataupun orange sebelum kita bawa ke zon merah. So, siapa-siapa yang saja yang pergi ke zon merah, keluar zon merah, kita ada SOP tertentu. Sebabnya kita ada PKPB dan juga PKPD diperketatkan. Contoh, kalau YB Arau masuk ke merah, dia mau keluar merah, kita pastikan beliau ini disaring dan dikarantinkan, dan tidak boleh orang kata tu merapat kontak-kontak yang lain. Contohnya, kalau mau masuk parlimen, beliau kena menjalani atau YBC kena menjalani swab test. Dan hari ini kita telah pun membuat keputusan supaya setiap ahli parlimen diwajibkan menjalani swab dalam dua minggu sekali. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Jadi ahli parlimen Anton Jaya, Bandar Kuching. Ada cukup dah Arau. Ya. Tuan Speaker Anton Jaya, Bandar Kuching. Ali Yang Berhormat, saya nak memaklumkan tadi apabila usul disebut oleh Menteri, saya perlu mengeluarkan keputusan lebih suara bersetuju, usul disetujukan. Ya, tadi tidak disebut. Baik, terima kasih. Sekarang saya jemput Yang Berhormat Bandar Kuching. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Sebenarnya saya nak tanya ada soalan. Soalan pertama, sebenarnya adakah kerajaan bercadang untuk mengimplementasi level system seperti yang digunakan di negara lain? Kerana sistem yang kita gunakan, CMCO lah, EMCO lah, PKPP, semua ini sangat mengelirukan. Tak ada syarat-syarat yang tertentu di setiap level. Tetapi kalau kita buat level sistem seperti di UK, orang ramai dapat bersedia. Level 1, mereka tahu apa yang perlu lakukan. Level 2, level 3 atau 1A, 1B. Itu soalan pertama. Soalan kedua, sebenarnya Yang Berhormat Arau tadi bertanya tentang ahli parlimen. Bagi saya bercadang bukan saja ahli parlimen, tetapi setiap menteri dan timbalan menteri haruslah bermula membuat saringan setiap minggu. Tak perlu RT-PCR, RTK antigen pun baik. Kita buat 2 kali untuk mengurangkan risiko false negatif. Tetapi setiap menteri atau timbalan menteri buat setiap minggu. Lepas tu keputusan dipaparkan secara umum supaya dapat merendahkan kebimbangan, kerisauan orang lain. Apakah pandangan Yang Berhormat Menteri? Terima kasih. Kuching, sila. Saya faham YB Kuching mahu kita buat seringan ataupun swab test seminggu sekali. Tapi kalau kita lihat World Health Organization recommendation, behavior virus ini dia ada incubation selama 2 minggu. Itu sebab kita gunakan kaedah, yeah, incubation period for 2 weeks, 7 to 14 days. Then we come back to do the swab test ataupun saringan itu tadi. Jadi tidak perlu kita nak membazir resources untuk menjalankan swab seminggu sekali. Itu jawapan yang saya boleh berikan hadiah itu betul. Boleh itu kita akan memberikan jawapan dibetulkan. Yang bertulis. Terima kasih. Incubation period itu bermaksud dalam 2 minggu itu, first test mungkin negatif, tetapi on the 8 to 10 day mungkin positif. That is the real WHO recommendation. Apakah pandangan yang betul? 8 to 14 on the 13 day sebelum kita sahkan seseorang tu keluar daripada kuarantin contohnya, kita akan menjalani swab sekali lagi untuk membebaskan beliau atau pesakit itu ataupun yang COVID-19 tadi keluar daripada kuarantin. On the 13 day, Kementerian Kesihatan SOP menjalani swab yang kedua sebelum mereka dikeluarkan daripada kuarantin. Terima kasih.